الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما علمنا الخير الحمد لله bertemu lagi dalam kuliah Sunan Abi Daud dan malam ni kira kiranya kita a uh, ni bincangkan jilid pertama jilid pertama Sunan Abu Daud iaitu daripada awal. Uh, minggu lepas kita start dengan uh, sambungan itu uh, yang sambungan itu. Jadi minggu ni kita Uh, permulaan Sunan Abu Dawud. Uh, tetapi sebagaimana uh, sebelum ini kita uh, telah berkenalan dengan Imam Abu Dawud, uh, sepatutnya malam ini sambungan dia lah. Tapi oleh kerana saya tak sempat nak menyiapkan nota, nota tu ada tapi tak siap. Eh. Uh, saya rasa elok kita pakai kitab lah malam ini. Hmm, menceritakan perkara yang sama juga ha, Kalau saya buat pun cuma jadi bahasa Melayu ya lah. ha, Mungkin Kalau saya buat tu jadi ada Sana sini tu berbeza ya. ha, Tapi sekarang ni kita Boleh baca kitab ni <coughs> Tengok kitab ni, nampak ke tidak kita ni? Ha, nampak malam dah Nampak, nampak malam okay. ni ha, Malam ni kita baca kitab ni Kitab ni sebenarnya Aa, cuba tengok ni syarh Sunan Abi Daud Libni Ruslan aa, Jadi kita baca ni aa, Pentahkik dia lah Yang buat tentang Sunan Abi Daud Pengarahnya dan juga kitabnya itu aa, Jadi malam ni kita nak aa, Baca tentang um, ki, Apa ni Kitab Sunan Abi Daud Berkenalan dengan kitab tu Sebelum ni kita berkenalan dengan pengarang dia Imam Abu Daud Malam ni Kita nak berkenalan dengan kitab dia Sebab kita akan baca kitab dia Dan apa syarat-syaratnya, kaedahnya Istilahnya di dalam kitab-kitab yang diguna itu Dan kalau kita nak cari Kitab-kitab sebagai bantuan Atau sokongan Uh, apa ni berupa syarah-syarah dia Ta'liqat ta Dan macam-macam lagi Berkenaan dengan Sunan Abi Daud itu uh, Di sinilah uh, tempat uh, Perbincangannya Malam ni kita nak uh, bercerita tentang <coughs> Sunan Abi Daud Jadi Yang pertamanya dia ada beberapa perkara Berhubungan uh, dengan bahagian yang kedua ni uh, Kalau kita tengok di sini hmm, uh, ini fasal yang kedua Al-Madkhal Ilah Sunan Abi Daud Pengenalan eh? uh, Kitab Sunan Abi Daud uh, Mabhas pertama Takrif. pengenalan Sunan itu uh, Jadi ada empat perkara di bawah uh, Perbahasan yang pertama ni. Nama kitab Apa, apa di, bicar, Perbicaraannya Tarikh uh, kitab itu ditulis dan bilangan hadisnya. Perbahasan yang kedua tentang manhaj Imam Abu Dawud dalam sunat sunan ialah di sini ada empat perkara pula yang dibincangkan syarat Abu Dawud dalam sunannya. Lepas tu, kalau Abu Dawud tak komen apa-apa tentang sesuatu hadis tu, apa kedudukannya? Dan yang ketiganya darjat atau kedudukan hadis-hadis sunan dan yang keempatnya tabaqat Perawi-perawi sunan dari sudut adalah dan top mereka Yang kelimanya Kenapa Imam Abu Daud masukkan dalam kitabnya hadis naif Itu perbahasan <coughs> Yang kedua Perbahasan yang ketiga Kedudukan kitab sunan ini Dan pujian dan sanjungan ulama terhadap kitab ini Perbahasan yang keempat tentang perawi-perawi sunan Ada dua perkara di bawah ini eh uh, iaitu uh, tentang perawi-perawi sunan itu biografi ringkaslah uh, mereka. Pastu uh, perkara yang kedua perbincangan tentang perbezaan-perbezaan uh, yang terdapat uh, uh, apa ni antara riwayat-riwayat mereka itu. Uh, perbincangan yang kelima tentang syuruh ataupun syarah Syarah Sunan Abi Daud yang terpenting. Uh, perbahasan yang keenam cetakan sunan abu daud uh, yang paling masyhur uh, dalam dunia ni setakat yang diketahui uh, itu dibincangkan. Baik. Perbahasan yang pertama pengenalan tentang tentang kitab sunan itu ada empat perkara dibincangkan uh, di bawah tajuk ni. Yang pertamanya nama kitab. Uh, kitab yang kita nak baca ni Sunan Abi Daud. Sunan Abi Daud. Uh, jadi kitab Sunan Abi Daud ni apa nama dia sebenarnya? Memang nama dia As-Sunan. Hmm, tak ada khilaf tentang nama dia tu. Uh, As-Sunan. Sebab apa? Sebab Imam Abu Daud sendiri sebut nama kitab dia di dalam risalahnya kepada penduduk Mekah pada beberapa tempat. Eh, bukan satu tempat. Uh, kita dapat um, menyimpulkan bahawa itu memang nama yang dia letak sendiri nama As-Sunan hmm. <coughs> apa dia kata dalam kitab risalah dia kepada penduduk Mekah uh, dalam risalah tu dia menceritakan latar belakang kitab Sunan dia tu lah cara-cara uh, dia method dia apa semua dia cerita uh, dia kata sini fa innakum saaltum an azkura al ahadith allati fi kitab as-sunan ahia asahhu ma araftu fi fil bab Uh, kamu tanya uh, kamu minta supaya aku sebutkan hadis-hadis yang tentang hadis-hadis yang terdapat di dalam kitab sunan ni adakah ia yang paling sahih yang saya ketahui dalam bab itu ataupun macam mana uh, itu dalam risalah dia ditulis jadi fi kitab sunan ha, ada sebut hadis-hadis yang terdapat di dalam kitab sunan mana kitab sunan tu ada dalah masyhur dah jadi orang tanya ha, dia, adakah yang ada dalam sunan itu adalah yang paling sahih? Ha, ha, berdasarkan apa yang Imam Abu Daud tahu dalam bab tu atau macam mana? Hmm. Ha, ini yang boleh tengok sini, Risalah Abi Daud ila ahli Mekah dalam menggambarkan, menceritakan tentang sunannya. Muka surat tu ada semua bawah tu. Ha, boleh tengok ya. Waqara Aidan dia kata juga, arisaf kitab sunan allazi sanaftuhu an rajulin matruk alhadith shay'un tidak ada dalam kitab sunan yang telah saya karang itu uh, riwayat daripada orang yang matrukul hadis tak ada satu pun uh, mana disepakati ulama dia ni rawi matruk ah itu tak ada dia ah, jadi dia sebut juga ni fi kitab sunan uh, mana sunan ini Dia sendirilah Betul dengan sebab itu tak ada khilaf uh, dia juga kata wal ahadith allati wada'tuha fi kitab sunan aktsaruha masyahir hadis-hadis yang saya masukkan di dalam kitab sunan itu kebanyakannya ialah hadis-hadis yang masyhur uh, jadi dia sebut sunan dan dia juga kata wa inna ma lam usannif fi kitab sunan uh, illa al ahkam sebabnya saya tidak Uh, masukkan dalam kitab sunan ni kecuali hadis-hadis hukum uh, dan seterusnya Ini uh, dalam dia sebut kitab sunan juga jadi nama <coughs> kitab itu as-sunan jelas eh uh, boleh dikatakan ulama tak ada khilaf tentangnya kerana ia disebut beberapa kali oleh pengarangnya sendiri dengan nama itu boleh saya guna ni bahasa Arab supaya Nampak ke tidak ni? Besar tu ni tulisan. Nampak, nampak. Dah. Nampak ke tidak? Ha, nampak. Ha, jadi supaya yang boleh baca Bahasa Arab tu kan boleh tengok sendiri. Ha? Ha, boleh tengok sendiri bersama-sama saya kitab ni. Ha, itu sebab ada rujukan yang dalam Bahasa Urdu pun ada berapa tentang uh, cerita tentang. Inilah kitab dia ni. Ha, tapi elok kita baca yang inilah boleh orang-orang lain -orang juga ikut ha? Ha, bersama saya. Hmm. Ha, cuba nanti insyaAllah kalau ada di sana sini saya nampak hmm, tak ada di sini ada di lain saya akan saya akan kemukakanlah di celah-celah perbincangan kita nanti. Ha, semua nampak ya kitab ni? Nampak nampak. Ha, jadi kitab ni, ni, ni dia kitab ni. Cuba tengok ni. Ha, kitab ni terdiri daripada 20 jilid. 20 jilid eh. Uh, 20 jilid. Uh, cuba kita tengok di sini. Uh, lah kita. Uh, 20 jilid semuanya. Hmm, sekarang ni mudah kita dapat ni. Uh, boleh dapat PDF ni dengan percuma banyak lah. Banyak website sana sini ada. Hmm. Itu perkara yang pertama. Perkara yang kedua, maudhu' kitab. Apakah uh, yang dibicarakan uh, di dalam kitab ini? Apa maudhu' dia? Uh, apa topiknya? Ataupun uh, uh, perkara yang dibincangkan uh, di dalam kitab ini? dia nya ialah Ahadithul ahkam. Sebab itu dipanggil Sunan. As-Sunan. Uh, kitab hadis yang mengumpulkan hadis-hadis hukum dan tertibnya pun mengikut tertib yang biasa terdapat di dalam kitab-kitab fik. Uh, itu dipanggil sunan. Uh, Abu Daud ada sebut di dalam risalahnya suratnya kepada penduduk Mekah annu qasada istifa' as-sunan fi kitabih muqtasaran fihi 'ala al-ahkam. Jadi dia uh, memang Uh, memaksudkan hmm, sebanyak mungkin uh, memasukkan di dalam kitab dia tu uh, apa ni hadis-hadis hukum lah hadis-hadis hukum di dalam kitab dia tu hmm. iaitu sebuah kitab yang tidak ada sunnah daripada Nabi SAW dengan isnad yang salih, yang bagus melainkan adalah kira-kiranya di dalamnya aa uh, kalau ada sunnah Warid daripada Nabi SAW Dan ia sanatnya bagus Akan ada Sebab dia kata saya hanya Tulis kitab ini Mengandungi Hukum-hukum Saya tidak tambahkan di dalamnya Kitab Zul Fadailul Amal dan lain-lain Itu yang dia sebut Khattabi berkata Imam Abu Daud mengumpulkan di dalam kitabnya ini usulil ilm. Ha? Eh? Usulil ilm. Mana asas-asas ilmu. Wa sunan. Dan ibu-ibu bagi sunnah. Dan hukum-hukum mereka -hukum Ma la na'lamu mutaqaddiman eh? sabakahu ilaih. Kita tidak pernah mengetahui ada orang dahulu buat seumpama itu. Dan orang selepas dia pun hmm, tak ada juga buat seumpama itu. Itu kata Khattabi ya. Ha, nah, itu kata Khattabi. Maknanya pada masa itu uniklah kitab ni. Ha, yang mengumpulkan hukum saja. Al-Maktulab Uthalif ha, ni ha, macam bab lah. Bab yang ketiga ni sejarah atau tarikh kitab ini dikarang. Tidak ada sebenarnya satu ha, kenyataan yang jelas dan tepat uh, menyatakan bila uh, apa Imam Abu Daud mengarang kitab sunannya itu. Wala bagaimanapun adalah yang diukirkan daripada khatib uh, kata-katanya uh, dia sebut uh, bahawa indahu sannafahu qadiman Ya lama dia tulis uh, lama uh, sebelum dia meninggal dan dia sempat mengemukakannya kepada guru dia Imam Ahmad bin Ambal Imam Ahmad uh, kata cantiklah, uh, elok uh, apa yang dia buat Imam Ahmad puji dia hmm uh, itu uh, kemudian selepas dia selesai menulis kitab sunan itu dia mengajarnya di hadapan murid-muridnya Terutama setelah dia uh, menetap di Basrah dan dia terus mengajar uh, Kitab dia tu sehingga Wafahul ajal Meninggal dunia pada tahun 275 Hijrah uh, Abu Hasan Ibnul Abd Murid dia kata Saya dengar kitab sunan ini daripada Abi Daud 6 kali Maknanya lama sebelum dia meninggal dunia Dia siap dah tulis hmm. uh, uh, Cuma Or, pada kali yang keenam itu dia tak sempat habiskannya, dia basrah Iaitu pada tahun, setelah itu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, pada tahun ini uh, 270. 70 ni, uh, 70 73, 74, 72 itu uh, ada berbeza-beza riwayat di situ, hebat. Uh, dan pada tahun ini beliau meninggal dunia. Uh, pada tahun ini beliau meninggal dunia. Hmm. Uh, jadi kali yang keenam ni tak sempat habis mengikut Abu uh, Abdul Hasan ibn al Ab. Dia sempat enam kali, tapi kali yang keenam dia kata dia tak sempat. Abu Ali al Ulu'i, Ini uh, ni murid utama dia lah kebanyakan. Uh, apa ni kitab sunan abi daud yang terdapat hari ini adalah berdasarkan riwayat dia abu ali al-lu'lu'i selepas dia mengemukakan hadis abu sa'id al-khudri bahawa rasulullah sallallahu alaihi wasallam uh, kelihatan di dahinya dan di hidungnya di atas batang hidungnya kesan tanah uh, bila dia sujud hadis tu uh, hadis tu uh, selepas al hadis qala al-lu'lu'i Dulu dia kata hadis ini lam yaqra'hu Abu Daud fil 'ardati ar-rabi'ah. Abu Daud tak baca. Hmm. Pada kali uh, yang keempat dia, tak baca. Jadi, uh, dia sebut. Mana ada banyak kali dia baca tu. Uh, jadi yang bacanya anak-anak murid dia lah baca. Uh, perkara yang keempat. Iaitu bilangan hadis-hadisnya. Abu Daud menyatakan bilangan hadis yang dia masukkan dalam kitab sunannya itu uh, dengan terang dia kata wala alla fi kitab bin al ahadith akhirnya uh, uh, dalam kitab saya ni ada hadis sebanyak 4800 hadis uh, dan kira-kira uh, 500 hadis uh, mursal uh, hadis mursal hmm menguatkan lagi apa yang disebutkan oleh Imam Abu Daud ini ialah kata-kata muridnya Ibnu Dasah. Dia kata aku dengar Abu Daud berkata aku telah menulis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ribu hadis. Mana aku telah hadis-hadis yang dinukilkan daripada Rasulullah sebanyak ratus ribu hadis. Daripadanya saya pilih apa yang saya masukkan dalam kitab ini maksudnya kitab As Sunan dia itulah uh, saya masukkan di dalamnya 4800 hadis dia uh, sebut jadi anak murid dia Ibn Dasar ni pun kata begitu juga kata begitu juga uh, tetapi kalau kita tengok hari ini kitab Sunan Abi Daud itu antara mungkin satu cetakan dengan cetakan yang lain tu mungkin berbeza-beza ya Aa, ni illa annahu qad wujida ma yukhalif hadha ada berbeza-beza lah uh, Abu Hasan Ibn Al Abd meriwayatkan dia kata kitab Abu Daud ini ada 6000 hadis 4000 hadis itu yang usul eh, yang merupakan asas dia uh, apa ni hadis-hadis asas dia dan 2000 yang mukarrar berulang-ulang ha, Dia disebut gitu hmm dia sebut gitu Uh, jadi hadis hadis uh, kitab Sunan Abi Daud dia mengikut apa yang tercetak hari ini dan tersebar dengan meluas di kalangan orang ramai bilangannya ialah 5274 itu dalam cetakan Muhammad Mahyudin Ad-Da'as dan lain-lain. Uh, dan 5232 dalam cetakan Abu Ahmad Muhammad Awamah. Ah eh? uh, itu berbezalah uh, sedikit. Jadi kenapa berbeza-beza itu? itu akan dibincangkan kemudian. Uh, jadi masalah berbeza ni kata dia mungkin kerana beberapa sebab lah. Yang pertama Abu Daud dia tidak baca kitab dia, dia kemukakan kitab dia ni sekali saja uh, dengan satu cara saja. Bahkan dia sentiasa menambah di sana, mengurangkan di sini. Eh? Uh, mengikut apa yang dia fikir patut dia buatlah sama ada Uh, berhubung dengan sanat-sanatnya Ataupun matan-matannya uh, Begitu uh, Jadi dia sentiasa baiki lah Ada tokoh tambah tu uh, Sebab dia bukan uh, Apa ni, sekali buat Lepas tu dia betul meninggal uh, Tidak, dia lama uh, Sebelum dia meninggal itu uh, Dia sentiasa membaik, memperbaikinya Yang kedua, ikhtilaf tu Ikhtilaf riwayat sebenarnya uh, Dan sebahagiannya Kurang daripada sebahagian yang lain itu maksud kurang, jadi kurang Lebih itu kerana Nuskha ataupun riwayat daripada Murid tertentu itu berbeza-beza Mumpamanya Riwayat Ibn Dastah uh, Lebih daripada Riwayat Al-Lului Dari sudut bilangannya uh, Dari sudut kuantitinya Lebih uh, Banyak di dalam Nuskha Ibn Dasa. Haa uh, sebagaimana dalam setengah-setengah nuskha murid-murid Imam Abu Daud pula terdapat kurang tak ada hadis-hadis tertentu seperti misalnya di dalam riwayat Ibnul Arabi itu tidak ada. Ah itu dia jadi lebih kurang tu. Orang ni dia pergi suatu ketika dahulu gitu. dia salib kemudian orang lain pula pergi pada tahun yang lain pula. dah berubah dah keadaan itu. Yang ketiga اختلاف المحققين للسنن والناشرين لها Khilaf tu berlaku disebabkan pentahqiq eh kitab sunan itu dan uh, penerbit-penerbitnya uh, jadi setengah-setengah daripada mereka memasukkan mutabaat memasukkan riwayat-riwayat mauqufat dan riwayat-riwayat yang berulang-ulang eh dan dia bilang itu sebagai hadis yang eh berasingan sebab tu jadi banyak yang sebenarnya yang Imam Abu Dawud sebut itu yang asasnya. itulah berkenaan dengan bilangan hadisnya. Ha, iaitu Imam Abu Dawud sendiri sebut di dalam kitab dia. Di dalam apa ni? mursalah dia tu kadar 4,800 hadis. Jadi lima ribu lebih lah kalau campur enam ratus Termasuknya hadis mursal Di dalam tu uh, Jadi 6,000 lah kalau kira sekali dengan Hadis mursal Lima ribu lapan ratus Empat ribu lapan ratus Empat ribu lapan ratus Jadi lima ribu lebih sedikit lah uh, uh, Kalau di sini Lima ribu dua ratus tujuh puluh empat Uh, uh, ini ha. ha, 5,232. Beza sedikit lah. Ya. Yeah. Habis. Kemudian perbincangan seterusnya manhaj. Imam Abi Daud dalam sunannya. Uh, di bawah bab ini ada uh, lima perkara uh, yang disentuh di sini. Ini semua perlu kita tahu lah. Sebelum kita masuk membincangkan uh, ataupun belajar Sunan Abu Dawud itu sendiri. Ya. jadi benda-benda ni antara kelengkapan perkara yang perlu lah dia, ketahui. yang pertamanya syarat Abu Dawud dalam sunan. syarat Abu Dawud dalam sunan. maksudnya Perawi rawi macam mana ke yang dia terima untuk kitab sunan dia? Ini pun kita dapat penjelasan daripada Abu Dawud sendiri dan bersalahnya kepada penduduk Mekah iaitu syarat-syarat yang beliau letakkan untuk hadis-hadis sunannya. Hmm. Antaranya yang dia sebut iaitu dia dia kemukakan dia sebutkan hadis yang paling sahih dalam bab itu. Satu. Yang kedua, di dalam kitab sunan yang saya karang ni kata dia tak ada hadis satu pun hadis yang diriwayatkan daripada perawi matrukul hadis. Ha, maksudnya sepakat ulama lah eh matrukul hadis. Ha, lepas tu, ha, ni method dia. Ha. Ha, dia kata lagi ha, kalau hadis itu kalau di dalamnya dalam kitab ni ada hadis mungkar aku akan terangkan. Ha, ia mungkar. Hmm. Kalau dalam kitab saya ni ada hadis yang uh, Do'ifnya teruk sangat Do'ifnya uh, teruk uh, Saya akan jelaskan uh, Lepas tu dia sebut Ada juga hadis-hadis dalam kitab Sunan ini Yang tidak mutasil itu Mursal, Mudallas Ada uh, uh, Itu Kalau su sudah tidak terdapat uh, Ada hadith, hadith yang sahih di sisi kebanyakan ahlul hadis. Ha? Ha, dengan makna hadis itu mutasil ha, Kalau tak ada. Ha, mengikut kebanyakan ahlul hadisnya tak ada yang mutasil Ha? ha gitu eh? Hmm. Ha, Mana sepakat ahlul hadis kata tidak mutasil ha, Ada juga yang macam tu ada juga yang macam tu. Pastu dia sebut, "Wa ma lana ma'kur fi syai'an uh, hadis yang saya tak ada sebut apa-apa tentangnya bermakna hadis itu Salih Ya sebut. "Wa ba'daha min ba'd." Jadi kedudukannya uh, taraf dia tu pun ada berbeza-beza pula tidak sama lah uh, Taraf dia yang dia katakan salih itu mungkin sahih, mungkin hasan, mungkin hasan diri saja uh, dan sebagainya. Eh. Hmm. Ibn Dasar meriwayatkan daripada Imam Abu Daud uh, kata beliau Zakartus Sahih uh, saya sebutkan dalam kitab ni hadis sahih dan hadis yang menyerupainya menyerupai sahih ataupun dekat-dekat dengan sahih maksudnya hadis hmm, apa ni Hasan apa dia sebut jadi secara ringkasnya dapat kita simpulkan daripada syarat-syarat yang telah Imam Abu Daud uh, letakkan itu beberapa poin berikut Uh, ini uh, secara ringkasnya. Eh. Satu, uh, Imam Abu Daud memasukkan di dalam kitab sunnah dia itu apa yang paling sahih. Setakat yang dia tahulah dalam bab itu. Hmm, satu. Yang kedua, dia tidak meriwayatkan daripada perawi-perawi matruk. Yang ketiga, uh, dia menjelaskan uh, kalau hadis itu mungkar, kalau hadis itu do'ifnya, teruk sangat dia akan jelaskan Itu yang ketiga. Ha, ini termasuk dalam metode dia ni perlu kita tahu ya. Yang keempat, dia kalau dia tak tak komen apa apa ah terhadap hadis yang dibawanya itu maka hadis itu sahih sahih. Hmm. <coughs> Jadi setengah ulama mengatakan Salih ini hasan eh. hasan. Ha, tapi sebenarnya tidak tepat itu. Ha, kadang-kadang yang tidak tidak hasan pun pun ada juga ya. hmm, tapi ah, kebanyakannya ya betul lah ah, begitu ah, sekurang-kurangnya hasan ah, tetapi tidak kata semuanya begitu ah, kena tengok dulu yang kelima uh, dia akan kemukakan ah, kadang kadang lah, tidak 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 sentiasa juga ada juga dia mengeluarkan hadis mursal kalau tidak ada dalam bab itu selain daripada hadis mursal. Mana tidak diketahui oleh ulama hadis ada hadis uh, mutasil ada hadis marfu yang ada yang mursal uh, dia akan kebukakan itu ya? yang keenam uh, dia uh, mengemukakan bermacam-macam hadis uh, hadis macam-macam uh, tarafnya yang makbul itu seperti sahih lidhati sahih li ghairi hasan uh, dia ada dalam kitab Abu Daud ni semua hadis-hadis yang makbul itu boleh ada dia ya, dikemukakan. Yang ketujuh uh, Imam Abu Daud mengemukakan hadis-hadis yang masyhur dan dia meninggalkan hadis-hadis yang ganjil. Hadis-hadis ya. yang ganjil dia tidak masukkan. Yang kelapan dia cuba uh, mengemukakan hadis-hadis hukum secara tuntas, eh, uh, secara komprehensif. Um, setakat mana yang ada dia kumpulkan ha, begitu hadis-hadis hukum mana keutamaannya ialah hadis-hadis hukum ha, perbincangan yang kedua ialah hadis-hadis uh, yang Abu Daud diam ha, dia tidak buat apa-apa komentar ha, jadi uh, macam mana kedudukan hadis itu kata Abu Daud wa malam ma azkur fihi syai'an fa huwa salih wa ba'daha asah min ba'd واختلف العلماء في معنى قوله صالح ala qawlin. Eh? Abu Daud sebut, kalau hadis yang saya tak kata apa-apa itu, hadis itu salih. Uh, sebahagiannya lebih sahih daripada sebahagian yang lain. Mana kedudukannya itu tidak sama, eh? berbeza-beza. Yang ni lebih kuat sikit, yang ni kurang sikit, eh? begitu. Jadi ulama khilaf uh, tentang makna kata-kata uh, Abu Daud itu salih itu. Ada dua pendapat. Uh, ulama mutakhir ada dua pendapat uh, para ulama uh, dalam menanggapi uh, maksud kata-kata uh, Imam Abu Daud salih itu hmm. ada dua pendapat eh? yang pertama itu pendapat Ibnu Salah dan ramai ulama mutaakhirin dalam karangan-karangan mereka uh, uh, pakai itulah uh, berhujah dengannya uh, sebagai itu hadis hasan. Hmm. Ibnu Salah berkata apa yang kita dapati di dalam kitabnya, jadi yani kitab Abu Daud itu disebutkan secara mutlak begitu. Hmm? Ha, secara mutlak, tanpa ada apa-apa komentarnya. Dan hadis itu tidak termasuk dalam hadis Bukhari dan Muslim. Tidak ada pula sesiapa yang pandai membezakan antara sahih dan hasan. Ha, menyebutkan dengan jelas tentang kesahihannya. Ha, arafna, ha, tahulah kita ha, kalau hadis yang macam tu tak ada dalam Bukhari Muslim, tak ada. Ha, tak ada sesiapa pun ulama hadis yang dengan jelas sebut hadis itu sahih. Eh? Ha, ha, maka kita ketahui bahawa itu minal hasan inda Abi Dawud. Eh? Ha, ha, itu termasuk dalam hadis hasan di sisi Abi Dawud. Ha, itu kata Ibn Salah. Ini ha, di bawah, di dalam mukaddimah dia Muka surat 110 Dia sebut begitu Setengah-setengah muta'akhirin Berpegang dengan Madhab Ibn Salah itu ha, Mereka cenderung mentafsirkan Kata-kata Abu Daud Salih itu Dengan makna hasad Di sisinya ha, Seperti Imam Nawawi, Al Al-Alai dan lain-lain ha? ha, Dan mereka Di dalam takhrij Mereka terhadap hadis-hadis seperti itu mereka pakai sebagai hasan, lah hadis itu uh, maknanya ini adalah golongan yang sependapat dengan ibnu salah ya eh? uh, umpama yang di dalam muqaddimat targhib at targhib wat uh, oleh al-mundhiri dia kata wa kullu hadithin azawtuhu ila abi dawud wa sakata anhu fa kama dhakarahu abu dawud wa la yanzilu 'an darajati al-hasan wa qad yakunu 'ala syarat al-shaykhayn Uh, semua hadis yang saya kaitkan dengan Imam Abu Daud dan Imam Abu Daud diam uh, terhadapnya uh, jadi itu seperti yang disebut oleh Abu Daud lah uh, dan ia tidak kurang tidak turun tidak rendah daripada darjat Hasan uh, kadang-kadang ia menepati syarat Bukhari dan Muslim ya macam tu hadisnya macam tu uh, mungkin juga menepati syarat Bukhari dan Muslim apa le tidak pun dia hasad dia tidak uh, pergi di bawah lagi daripada itu hmm. itu kata al-Mundhiri ya mmm baik yang kedua qala bil-Iraqi wa Ibn Hajar wa Zakaria al-Ansari wa ghairuhum annahu bi ma'na salih lil-ihtijaj jadi salih tu tidak semesti makna hasad uh, ini pendapat Iraqi Ibn Hajar Zakaria al-Ansari dan lain-lain tetapi mereka kata soleh boleh dibuat hujah. Boleh dibuat hujah. Itu maksudnya. Kata Ibnu Hajar, itulah yang zahir. Itu yang jelas makna soleh itu. Kenapa dia tidak kata Hasan? Kalau Hasan kata Hasan tu lah. Dia sebut soleh itu maksudnya sekadar soleh lilih tijat. Mana jika bergabung dengan dalil-dalil yang lain lagi, boleh dibuat hujah. Hujah. Hmm. Jadi setengah-setengah ulama cenderung uh, kepada takwilan ini eh, pendapat ini soleh itu dengan makna begini dengan makna begini ya uh, jadi dalam mentakrifkan uh, apa ni hadis itu mereka akan kata begitulah soleh itu dengan maksud boleh uh, dijadikan hujah uh, boleh dijadikan hujah hmm. Uh, baik kita kita tengok lagi eh. Perkara yang ketiga uh, darjat hadis-hadis sunan Jadi uh, kedudukan ataupun taraf uh, darjat hadis-hadis uh, sunan uh, abi Dawud ini uh, para ulama uh, membilang kitab sunan ini menganggap atau menyebut kitab sunan ini sebagai eh uh, tempat di mana terdapatnya hadis hasan secara keseluruhan. Ha, jadi mereka letak kitab-kitab sunan ini pada tahap dua lah. Ha, tahap dua. Secara keseluruhannya, hasan. Hmm, eh? Bukhari Muslim tu secara keseluruhannya sahih. Gitu. Secara keseluruhan. Hmm. Mana kalau nak cari tempat hadis sahih di situ. Dan kalau nak cari tempat hadis hasan, di situ. Adapun dari segi tafsilannya, Imam Zahabi membahagikan hadis-hadis Sunan Abi Daud kepada beberapa darjat. Bagaimana kata Imam Zahabi? Ha, tengok. Dia kata, fakita Abi Daud. Ha, ini perincian dia. Aa, perincian. Tidaklah kata semuanya itu bertaraf Hasan. Dah, tak betul begitu. Eh? Dia ada perincian. Cuma, kalau secara keseluruhannya, Uh, uh, itulah tempat hadis harta Hasan boleh boleh diterima. Um, jadi dia kata kitab Abi Dawud ini ala ma fihi min athabit ma akhrajahu uh, yang paling tinggi hadis ada dalam kitab Abu Dawud ini ialah yang dikemukakan juga oleh Bukhari dan Muslim. Uh, iaitu sebanyak mana? Kira-kira separuh kitab itu yang macam tu. Uh, yang Ha? Imam Bukhari dan Imam Muslim juga ada memasukkan hadis itu di dalam kitab mereka. Ha? Hadis yang macam ni lebih kurang separuh. Ha, kata Imam Al-Zahabi. Hmm. Ini semua dia ada bagi rujukan ini. Ada dua min ahadithi Abi Hmm. Yang kedua, salah seorang daripada Bukhari dan Muslim. Ha, kalau ada dalam kitab salah seorang daripada mereka. Ha, mana tidak kedua-dua mereka lah memasukkan hadis itu. Seorang saja. Mana yang seorang lagi tak ada dalam kitab dia. Uh, ha, itu pun ada di dalam Abu Dawud. Hmm. Uh. Uh. yang ketiga, yang tidak ada di dalam kitab Bukhari dan Muslim. Imam Bukhari dan Muslim tak ambil. Itu makna ma raghiba anhu. Ma raghiba anhu. Bukhari dan Muslim tak ambil hadis itu. Tak masukkan hadis itu ke dalam kitabnya. Wa kana isnadu jayyidan saliman min 'illatin wa syudzud. Sedangkan isnadnya hadis itu elok. Sejahtera. Selamat daripada uh, ilat dan syutus. Uh, tidak ada ilat, tidak ada syarat. Maksudnya hadis sahih lah. Menepati syarat hadis sahih. Walaupun Imam Bukhari dan Imam Muslim tak ada memasukkan hadis itu di dalam kitab mereka. Uh, ini yang macam ni pun ada juga dalam Sunan Abi Daud. Yang keempat ma isnaduhu salihan. Hadis yang sanatnya uh, elok. Uh, dan Para ulama menerima hadis itu. Ha? Sebab apa? Sebab hmm, ia datang ataupun ia diriwayatkan melalui dua saluran. Yang lemah atau lebih. Ha, paling tidak dua saluran. Ha, kalau lemah pun sanat yang lemah pun ada dua. Ha, kalau tidak pun lebih lagi. Ha, jadi masing-masing sanat itu menguatkan satu sama lain. Ha, yang macam itu pun ada juga di dalam Sunan Abi Dawud. Yang kelima, yang kelima, iaitu hadis yang dikatakan do'if, sanatnya, kerana kekurangan ingatan perawinya. Bukan kerana akidahnya salah, akidahnya menyelewih dan sebagainya. Tidak. Kerana dia tu, ingatan dia tu kurang kuat. Uh, Lalu dia anggap daif. Uh, Imam Abu Daud Pakai juga, terima juga hadis yang macam ni dan biasanya dia akan diam, dia tak kata apa huh? tentang hadis itu. Uh, uh, kalau perawi dia tu uh, dia anggap doif kerana lemah ataupun kurang kuat ingatannya. Uh, Imam Abu Daud diam juga yang macam ni. Dengan sebab tu tidak semestinya yang Abu Daud diam itu terus Hasan, ha, terus Hasan. Hmm. Mungkin Hasan Ali Ghairi ya mungkin begitu. Hmm. Yang keenam uh, ha, hadis yang jelas kezaifannya dari sudut rawinya. Uh, ha, hadis yang macam ni Imam Abu Daud tak diam. Ha, dia mesti komen. Bahkan dia akan melemahkannya. Biasanya begitu akan melemahkannya. Kadang-kadang beliau tak kata apa juga, beliau diam juga. Uh, sebab mengambil kira hadis itu masyhur dah. Ah uh, dhaifnya. Uh, dan mungkarnya jelas sangat kepada orang yang belajar kira dia tak akan tahu ni. Ini hadis mungkar ni. Eh. Uh, jadi kadang-kadang dia tak buat apa-apa komentar juga. Uh, itulah yang disebut oleh Imam Zahabi secara terperinci. Eh. Uh, hadis-hadis yang terkandung di dalam kitab Sunan Abi Dawud. Jadi ada macam-macam lah. Dia tidak kata macam Bukhari dan Muslim yang kuat semuanya, yang sahih begitu. Tetapi ya, saya nak tunjuk sedikit ni sini. Ali di dalam apa ni? Mukaddimah. Mukaddimah. Badalul majhul Badalul majhul Aini tentang badalul majhul kita As kita Asyiklah ya saya Ah, di sini pun dia nukil juga kata-kata Anta Habib tadi. Sekejap. Ah, di sini lebih detail lagi dia sebutkan. Zatapulah. Sekejap eh? ha, Ah, cuma cuba tengok di sini. Ini tentang masa kata Anhu Abu Daud. Di sini lebih detail. Dia sebut lebih detail lagi. Uh, antaranya dia sebut uh, kalau kita tengok di sini uh, ada beberapa sini lagi. Tak apalah, uh, al-kalam 'ala ma sakata 'alayhi Abu Daud. Perbincangan tentang hadis yang Imam Abu Daud tak ada buat apa-apa komentar uh, tentangnya. Hmm. Ha, jadi boleh jadi di sini. Ibnu uh, uh, Ibn Rushaid kata, uh, hadis yang Imam Abu Daud tak ada buat apa-apa komentar itu boleh jadi di sisinya sahih. Walaupun mungkin di sisi orang lain tidak sahih. Ibn Salah menambahkan mungkin itu hasan di sisi orang lain dan tidak termasuk uh, dalam ta'rif ta hasan hmm gitu qad la yakunu hasanan عند غيره. wala mundarijan tahta hadd hasan tak termasuk dalam ta'rif ta hasan di sisi orang lain maknanya kalau begitu Imam Abu Daud ni macam Imam Tirmizilah yang orang lain uh, kata dhaif dia kata hasan begitu Hmm. Ha, ini pendapat Ibn Rushayn. Sebab dia menukilkan pendapat Ibn Mandah bahawa dia mendengar Muhammad bin Sa'ad Al-Barudi berkata termasuk dalam madhab Nasai ialah beliau tidak mengemukakan hadis daripada sesiapa pun yang disepakati ulama meninggalkannya. Mereka tak pakai. Ha, sepakat ulama tak pakai dia. Ha, Imam apa nama Nasai tak terima perawi macam tu. Ibnu Mandah seterusnya berkata, dia kata apa? Wa kadhalika Abu Daud. Abu Daud pun begitu juga. Ha, sama seperti Nasai tadi. Ha, beliau mengemukakan isnad yang dhaif. Jika tidak ada dalam bab itu hadis lain eh, ha? ha, sanad yang lain. Sebab apa? Sebab ha, di sisi dia tu aqwa indahu min ra'yi ar-rijal. Ya, hadis dhaif itu lebih kuat lagi daripada pendapat uh, manusia pendapat orang atau uh, tokoh-tokoh ni. Uh, ini juga pendapat Imam Ahmad. Uh, jadi berdasarkan apa yang didukilkan daripada Abi Daud itu dia kata salih itu jadi boleh jadi dia maksudkan dengan katanya salih itu ialah as-salih lil duna lihtijaj. Ah salih li uh, itu untuk i'tibar sahaja bukan untuk berhujaj mana sebagai sokongan sahaja boleh saleh ha? ha, boleh ha, dijadikan sebagai iktibar sebagai penyokong sebagai sokongan apakah ha, bukan untuk berhujah jadi kalau begitu termasuk juga yang do'if ha, termasuk juga yang do'if a ha, sebagai sokongan ha, begitu saleh di mana saleh lili i'tibar bukan saleh lili ihtijaj jadi tidak semestinya hasan kalau begitu macam mana dulu Syaukani berkata kemudian dia ambil ni eh? Ha? Uh, dia ambil daripada pendapat ni Al-Hafiz Muhammad bin Ibrahim Al-Wazir uh, dia kata Ajaz -salah wa wa bin Salah dan Nawawi dan gairuhuma bin Al-Huffaz al-amal bima sakata alayhi Abu Dawud li ajli hadha al-kalam al-marwi anhu wa amsalihi mimma ruwi anhu uh, jadi berdasarkan ucapan-ucapan uh, yang seperti itulah ucapan Imam Abu Daud yang seperti itulah. Ah, ha? Ibn Salah, Imam Nawawi dan lain-lain, ha? hafiz hadis mengharuskan ha? beramal dengan apa yang Imam Abu Daud tidak ada ha? membuat apa-apa komentar terhadapnya. Hmm. Ha, tapi Imam Nawawi ada uh, sebut lagi. Ha? Uh, lebih detail kecuali kata dia. Kalau dalam ah ha? amrun yaqdah yaqdah fi sihah wal uh, wal husn kecuali kalau ada perkara yang boleh mencacatkan uh, hadis itu sehingga tidak menjadikannya sahih ataupun hasan jadi mestilah ditinggalkan tak boleh diamal uh, imam abu imam nawawi tambah tu uh. kalau macam tu tak boleh pakai kena tinggalkan hadis itu kalau jelas uh, terbukti hmm. Ha, lepas tu, yang sama seperti yang kita baca tadi dalam kitab tadi. Uh, uh, Imam Al-Mundiri, dia memang memberi perhatian khusus lah uh, dalam mengkritik hadis-hadis yang tersebut di dalam uh, apa ni Abu Daud itu sama ada di dalam uh, tarhib atau tarhibnya ataupun dalam tahzib sunan dia dia jelaskan banyak daripada hadis-hadis di dalam sunan Abi Daud yang Abu Daud tak ada sebut apa-apa. dia kata daif. tidak seperti Ibnu Salah tadi. jadi hadis-hadis seperti itu terkeluarlah daripada yang boleh diamalkan, tak boleh amalkan Ah wa ma sakata alayhi jami'an فلا شك انه صالح للاحتجاج. Tetapi kalau yang mereka berdua diam, tak ada komen. Jadi Imam Abu Daud kemudiannya Muziri pun tak ada komen juga. Ala syakka annahu salih lil ihtijaj. Ha, tidak syak lagi kata dia, hadis yang seperti itu boleh dijadikan hujjah. Ha, kecuali ada lagi kecuali pada tempat-tempat yang sedikit. Qad nabahtu ala بَعْضِهَا fi hadha الشَّرْحِ syarh. Uh, di situ saya jelaskan ya eh, itu kata Syaukani uh, kecuali adalah um, tak banyak tempat saya akan jelaskan di dalam Nairul Autar ah uh, maknanya uh, yang mundiri pun tak kata apa uh, mana ada lagi yang daif selain daripada itu uh, itu disebutkan oleh Syaukani hmm. Uh, Hafiz Ibn Hajar sebut ni kata-kata uh, Ibn Mandah. Uh, kemudian beliau berkata, dari situ uh, nyatalah kepadamu uh, cara orang yang berhujah uh, ataupun kaedah orang yang berhujah uh, dengan segala apa yang Abu Daud uh, apa ni, uh, berdiam diri itu. Uh, tidak buat apa-apa komentar itu. Uh, Mana Hafiz Ibn Hajar tak setuju dengan pendapat itu. Sebab Imam Abu Daud ada juga Ha? mengemukakan hadis-hadis sekumpulan perawi-perawi dhaif -perawi ha? ha? uh, yang dhaif uh, fil ihtijaj mana tak boleh nak pakailah tak boleh nak buat hujah dan dia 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 tidak buat komen apa-apa seperti Ibnu Lahiyah Salih Maula Tawama uh, dan ramai lagi fala yang bagi lin naqid an yutabi'ahu fil ihtijaj bi ahadithihim jadi kepada peng pengkritik ha? pengkaji lah dia tidak tidak sepatutnya Mengikut eh, Imam Abu Daud lah Dari segi berhujah dengan hadis-hadis mereka Bahkan naqid sepatutnya uh, Tengok uh, hadis itu uh, Adakah mutabi kepada hadis itu Yang boleh jadi kuat dengan sebab um, Apa ni, riwayat lain yang menyokongnya uh, Ataupun hadis itu memang garib Tak ada mutabinya. Uh, jadi kalau tak ada mutabik Hafiz Ibn Hajar nasihatkan Uh, tawakuf jangan pakai hmm. Terutamanya kalau hadis itu Bercanggah dengan riwayat orang yang lebih Fiqh daripadanya uh. Uh, Jadi hadis itu Jadi jatuh uh, sehingga Pergi kepada mungkar kata dia Hadis itu tetap mungkar hmm. Padahal Abu Daud diam uh, Jadi jangan kita uh, terus pakai Seperti uh, Ibn Salah Tadilah Imam Nawawi pun dia macam Ibn Salah guru dia juga Tapi dia sebut juga Ah, tapi kalau jelas tak boleh pakai. Jadi, tadi kan kita dah baca dah, tadi. Kadang-kadang hmm. Imam Abu Daud mengemukakan hadis-hadis orang yang lebih zaif lagi daripada yang tersebut itu. Lebih banyak lagi. Uh, teruk lagi. Seperti Harith bin Wajih, Sadaqah bin Musa dan lain-lain lagi yang disebutkan di sini. Begitu juga sanat-sanat muqatir, sanat-sanat mudallisin, du'afa dan sanat-sanat orang yang Uh, tidak disebut nama mereka dengan jelas uh, Memaham huh? uh, Jadi tidaklah boleh kata, uh, Hafiz Ibn Hajar kata Kita menghukum hadis-hadis mereka itu Hasan semata-mata dengan sebab Abu Daud diam tak kata apa Tak boleh begitu Sebab apa? Sebab Hafiz Ibn Hajar dia kata, sebab diam Abu Daud Itu kadang-kadang uh, Berasakan dia Berpada dengan apa yang dia telah Bincangkan tentang perawi itu di tempat lain dia sebut dah di tempat lain. Ah bawa perawi ni teruk begini-gini dia sebut dah. Jadi dia pakai berpada dengan itu saja. kadang-kadang begitu. kadang-kadang zuhul manusia ada dia terlepas, terlepas pandang, terlepas, tak ingat apa. kadang-kadang kerana Kedaifan perawi itu teruk sangat. Orang yang belajar hadis apa ni sedikit sudah tahu dah. Jadi tak payah sebut lah, tak payah komen lah, dari ini, ataupun itifak para imam menolak hadisnya, riwayatnya ha, seperti Abi Hudair, Yahya bin Al-Ala dan lain-lain. Kadang-kadang kerana perawi khilaf, perawi khilaf daripadanya, ha, itulah yang kebanyakannya. Hmm. Ha, sebab dalam riwayat Abil Hasan bin Al-Abd ada. Ha, pertikaian tentang sekumpulan perawi-perawi dan sanak-sanak yang tidak terdapat di dalam riwayat Lu'lu'i. Ha, dia berbeza pula riwayat itu. Ha, sebab nuskah Abu Daud itu berbeza-beza. Walaupun riwayat Lu'lu'i itu lebih masyhur. Jadi kita kena tengok dalam riwayat orang lain itu ada ke tidak Imam Abu Daud komen. Ha, Kadang-kadang kita nampak Imam Abu Daud diam. Diam tu dalam nuskah ni. Ha, dalam riwayat ni. Riwayat Lu'lu'i misalnya. Sedangkan dalam riwayat orang lain ada Imam Abu Daud ada komen. Jadi kena tengok juga itu. Uh, jadi cara Hafiz Ibn Hajar sebut tu memang kemas uh, lengkap cara dia. Hmm. Kemudian kata dia yang betulnya tidak boleh kita berpegang semata-mata uh, dengan diam Abu Daud itu kita kata terus kata Hasan ataupun kita kata boleh dijadikan hujah lima wasafna uh, uh, kerana apa yang kita telah sebutkan sebelum ini. Apa yang telah kita sebutkan sebelum ni Itulah kena jadikan asas uh, Ini tersebut di dalam Al-Manhalul Azbul Mawru uh, Dia Apa ni nukil daripada Hafiz Ibn Hajar Qul hmm. tu uh, Ni kata siapa ni uh, Ni kitab ni Kitab Badalul Majhud uh, Saya telah sebut dah sebelum ni um, Badrul Majhud tu syarah sunan Abi Daud Dia ada ta'lik di bawah dia tu oleh murid Syekh Khalil Ahmad Syekh Zakaria dan sekarang ni cetakan terkini cetakan baru ni ada ada lagi tahkid lagi uh, dan talik ta atas hmm, syarah itu eh uh, uh, iaitu dibuat oleh Maulana Dr Taqiuddin An-Nadwi uh, ni kita tengok contohnya ni mm ya Ada ha, betul-betul ni ada 14 jilid ini. Aa, kita ambil contohnya Aa, jilid pertama. Eh jilid pertama sudah sudah itu dah. Ha, sudah itu dah. Kita tengok jilid lain lah. Kita tengok jilid lain. Ah ha, dia cuba tengok Aa, muka depan dia ni Badrul Majhud fi hal sunan Abi Dawud ah di bawah yang tana bihi wa allaqa alai al al-doktor Taqiyuddin al-Nadwi ah Uh, ni maksudnya kultu ni dia dia kata dia sebab ini dalam mukaddimah ni kan yang kita baca tadi ni ini mukaddimah kultu la budda lin nazir fi sunan min an yuhaqqiq kullama sakata anhu al imam abu daud uh, pembaca sunan abi daud ni mesti kena tahqiq mesti kena pastikan setiap Hadis yang Imam Abu Daud tak ada buat apa-apa komentar itu Jangan terus telan ha? Jangan terus telan ha, Kena tahkikkan dulu ha, Pastikan dahulu Sebab apa? Dia akan dapati pada setengah-setengah tempat Imam Abu Daud diam Munziri pun diam Tetapi setelah diselidiki dan dikaji Dia akan dapati bahawa hadis itu memang do'if Ada ha, contoh Contohnya Abu Daud meriwayatkan hadis ini

hadis hadis sunan itu. Wa zakarahu Al Hafiz Ibnu Hajar walaa yatakallam alayhi bi syai'. Hafiz Ibnu Hajar sendiri pun kemukakan hadis itu, hadis Abu Daud dia tak kata apa juga. Wa zakar fi dalam Fathul Bari, Hafiz Ibnu Hajar sebut itu hadis dikemukakan oleh Abu Daud dan Hakim dengan isnad yang hasan. tengok dia sebut dengan isnad yang hasan. Qultu ah ani kata Syekh Khalil Ahmad sebab itu saya suka Kitab Badrul Majlis dia ya, banyak tempat dia Yang orang lain tak sebut Hafiz Ibn Hajar pun terlepas Dia sebut Contohnya ini Saya berkata Ini kata Syekh Khalil Ahmad Sukutul tul muhadithin alaihi Wa qawlu hafiz Hasan ajib Kata dia Ulama-ulama ha? ha, hadith diam Tak kata apa di sini Dan Hafiz Ibn Hajar pula kata Hasan tadi Eh ha? عجيب حسن بن ذكوان يعني بروي ضعيف ضعفه كثير من المحدثين سكان رمى المحدثين من ضعيف فكيف يصلح للاحتجاج به كتاب معه الشيخ خليل أحمد في dalam badulul maju. Bagaimana kita nak buat hujah? kalau kita kata hasan ni bermakna masih boleh buat hujjah. Nampak? napa? ada situ ada perbezaan ya. jadi itulah yang saya nak tambah tadi daripada kitab muqaddimah badul Majuh. baik, perkara yang keempat. kita pergi pula kepada syarah sunan abi daud muqaddimahnya. ini oleh Ibn ruslan tapi muqaddimah ni oleh pentahkilah. perkara yang keempat, tabaqat ruwatis sunan min haithul adalah wa dhabd. Jadi kedudukan perawi-perawi sunan Abi Dawud ini. Aa, jadi bolehkah kita terima aa, riwayat yang sampai kepada kita hari ini diriwayatkan oleh perawi-perawi tertentu ni. Kita nak tahu juga perawi itu orangnya sehebat mana. Takut-takut perawi no'eh ke apa ke. Ah, susah pula. Eh, orang pertikai pula kitab sunan Abi Dawud itu. Hmm. Hmm. Ha, jadi contoh perawi-perawi ni kan kitab sunan ni sama juga dengan perawi-perawi lain eh? perawi-perawi daripada Abu Daud sama juga kalau kita nak tengok contoh lain lah Imam Zuhri misalnya Muhammad bin Syihab Az-Zuhri anak-anak murid dia orang-orang yang meriwayatkan daripada dia ada lima tabaqah, ha, lima kelasnya ada lima peringkat eh? Hmm. Ha, jadi masing-masing daripada tak sama jadi yang nombor satu, tabakah yang pertama itu itu paling kuat. itu paling kuat. Kalau daripada Zuhri. Jadi begitu juga dengan Imam Abu Daud. jadi murid-muridnya pun tak sama. macam kita lah yang belajar ni kan. Tak sama. Ada yang cerdasnya, luar biasa. Eh? ada yang bijak. Hmm? Geliga otaknya. Eh? ada yang boleh tahan biasa lah. ada yang bengap. Eh? yang lemah sangat. Ada juga macam-macam orang ni. Jadi Imam Abu Daud pun anak murid dia begitu juga. Ha, jadi dia sebut kalau tabaqah yang pertama ini kalau nak kira Imam Zuhri lah. Ah ha, Imam Zuhri. Yaitu perawinya paling sahih. Al-ghayah fi as-sihhah. Wa huwa ghayat maqsid al-Bukhari. Ha, jadi kalau di kalangan anak murid Zuhri kalau tabaqah yang pertama itulah perawi-perawi eh, yang dipegang oleh Imam Bukhari. Yang dipilih oleh Imam Bukhari Ini kalau nisbah kepada murid zuhri Sebab Imam Bukhari Dia tak ambil daripada Imam Abu Daud Jadi Anak-anak murid Imam Abu Daud pun Kita boleh nilai begitu juga Dia banyak peringkat Tabakah yang kedua Sama juga dari segi Adalahnya Dengan tabakah yang pertama Haa Cuma tabakah yang pertama itu dia uh, Istimewa dari segi hifz dan itqan Kedua-dua sekali uh, Dari sudut itu Dan lepas itu lama pula bersama dengan Zuhri uh, Sehingga ada di antara mereka itu Bersama Zuhri dalam perjalanannya Ketika dia berada di tempatnya sendiri uh, Bersama sentiasa Lama belajar dengan Zuhri uh, uh, Jadi itu tabakah yang pertama tabakah yang kedua ni dia kurang sikit daripada tu eh? hmm. hmm. Ha, jadi tabakah yang kedua ni tidak lama dengan zuhri kalau tabakah yang pertama tu lama tidak berpisah hampir-hampirnya dengan zuhri tabakah yang kedua ni dia tidak lama bersama zuhri ha, sekejap sahaja ha, tapi dia murid zuhri juga dia kuat juga tapi dia tak lama hmm. jadi dia tidak biasalah dengan cara uh, ha, periwayatan zuri itu kadang-kadang yang -kadang mungkin tersalah faham uh, orang yang sudah lama dia tahu dah cara dia tunggu dia tu. Uh, jadi dari segi keteguhannya uh, kuranglah daripada tabaqah yang pertama ni. Ah uh, ini Imam Bukhari, Imam Muslim ambil. Ah uh, yang tabaqah pertama, tabaqah kedua ni semua sekali. Imam Bukhari, tabaqah pertama dia ambil semua sekali. Tabaqah yang kedua ni uh, dia pilih-pilih. Uh, ah dia pilih-pilih. Imam Muslim tak pilih, yang kedua tu dia ambil semua tabakah yang ketiga. Sekumpulan perawi yang sentiasa bersama Zuhri seperti tabakah yang pertama juga. Cuma mereka tidak terselamat daripada kritikan-kritikan. Ulama-ulama kritik, kritikan, eh, jarah dan ta'adil. Eh, mereka antara menerima dan tidak. Eh, ada yang terima, ada yang tidak. Ada yang kata, yang ni tak boleh, tak boleh terima uh, yang lain tak apa kita terima daripada dia. Ha, begitu. Ha, ini syarak Abi Daud. Ha, jadi Abu Daud dia ambil. Tiga tabakah ni dia ambil semua. Imam Abu Daud ambil lagi yang macam ini. Tabakah yang ketiga ni dia ada lagi dalam kitab dia. Dalam Muslim, uh, dalam Muslim tabakah yang ketiga ni dia pilih-pilih. Abu Daud dah semua dia ambil. Ha, tabakah yang ketiga ni pun semua dia ambil. Tabakah yang keempat. Qawmun syaraku ahli uh, طبقه الثالثة في الجرح والتعديل maknanya Imam Abu Daud ni kan bukan semua ulama jarh dan ta'dil ta tak terima mana uh, berbahagi-bahagi mereka itu ada yang terima ada yang tidak terima uh, tidak sepakat tak terima uh, Imam Abu Daud masih terima lagi uh, tabaqah yang keempat sama juga dengan tabaqah yang ketiga dari segi jarh dan ta'dil ta itu uh, dan dari segi mereka tidak uh, banyak uh, apa ni Uh, pengalaman eh, dengan hadis-hadis zuhri itu. Sebab apa? Mereka tidak lama dengan zuhri. Uh, begitu. Uh, ini syarat Abi Isa al-Tirmidhi. Uh, ini syarat Abi Isa al-Tirmidhi. Yang ini dalam Tirmidhi, Imam Tirmidhi ambil belakang ni. Perawi-perawi. Tabaka keempat pun uh, ada juga. Uh, ada juga. diambil. juga. Tabakah yang kelima, Sekumpulan perawi dhaif dan majhul hadis mereka tidak dikemukakan kecuali sebagai iktibar dan sebagai eh, istishhad uh, sahaja di sisi Abu Daud tamandunahu uh, dan orang yang di bawahnya lagi uh, seperti Imam Tirmizi lagi uh, uh, dia hadis itu dikemukakan sebagai syawahid uh, sebagai iktibar mutabaat dan sebagainya itu saja Adapun Imam Bukhari dan Muslim langsung dia tak ambil dah ni, langsung tak ambil. Ha? daripada tabaqah yang kelima. Ha? Ha, daripada keterangan yang lalu dapat kita uh, faham bahawa Abu Daud mengeluarkan ataupun mengemukakan, mengambil hadis tabaqah pertama dan kedua ala sabi al-isti'ab, semua sekali. Kerana itu, Imam Zahabi kata Yang menepati syarat Bukhari dan Muslim Atau salah seorang daripada mereka Lebih banyak daripada separuh kitab Sunan Abi Daud ni Yang macam tu, separuh kitab lebih Imam Zahabi kata hmm. Dan beliau turun kepada tabakah ketiga Beliau berhujah juga dengan hadis-hadis Perawi tabakah ketiga ni Ha, iaitu hadis-hadis yang bagi dia boleh diterima lah, boleh diterima. Ha, bagi dia. Ha, dan ini syarat dia. Ha, yang ketika dia, dia ambil, mana yang dia fikir ha, mengikuti ijtihad dia boleh diterima. Kadang-kadang, kadang-kadang ha, dia turun kepada tabaqah yang keempat. Ha, beliau berhujah juga. Jika riwayat itu bagi dia di sisi dia roje kuat boleh diterima, ada ha, terima. Walaupun tabakah yang keempat, tabakah yang kelima beliau tidak berhujjah dengannya ha, dan hadis-hadisnya pun tidak dikemukakan kecuali sebagai akhwah dan istishhad. Adapun perawi-perawi matrukun hadis-hadis mereka tidak ada sama ada untuk berhujah ataupun untuk iktibar tak ada. Ha, itu sebagaimana disebutkan dengan jelas oleh beliau di dalam risalahnya kepada penduduk Mekah. Annahu la yukhriju fi sunanihi an rajulin matrukil hadithi Shay'an". Ha, dia tidak mengemukakan satu pun hadis daripada perawi yang matrukul hadith. Ha, disepakati. Gitu ya. Ibn Mandah kata, Inna syarta Abi Dawud wa nasai ikhraju ahadithi qawmin lam yujma' ala tarkihim uh, ibnu manta kata syarah abu daud dan tirmizi apa ni nasai ialah mengambil hadis mengemukakan hadis membawakan hadis uh, orang-orang yang tidak disepakati matruknya uh, mana bukan semua ulama kata dia matruk walaupun ada yang kata matruk dia masih terima lagi jika bagi dia masih boleh diterima jadi orang lain boleh tak setuju dengan dia pun boleh tak jadi masalah ya? Baik, matlab yang kelima Perkara yang kelima Kenapa Imam Abu Dawud Bawakan hadis do'if dalam kitab dia Sesetengah orang uh, Bertanya uh, Tentang sebab Imam Abu Dawud Kemukakan daripada perawi-perawi yang do'if Seperti itu Kenapa? Uh, jadi para ulama memberi beberapa jawapan uh, Antaranya satu لأن طريقته في التصنيف هي أن يجمع كل الأحاديث التي تتضمن أحكاما فقهية ذهب إلى القول بها عالم من العلماء إمام أبو داود طريقه في مجموعة كتاب سنةه هو أنه يحاول أن يجمع كل الأحاديث التي تحتوي على حكم حكم Yang mana ada mana-mana orang alim sebelumnya berpegang dengannya, berpendapat begitu. Kalau tengok hadis ini hadisnya ada. Uh, ini hadis. Walaupun pendapat itu tidak masyhur, uh, bukan pendapat imam yang empat pun eh, uh, ada ulama pegang begitu, uh, berdalil dengan hadis itu, uh, atau pendapatnya sesuai dengan hadis itu. Hadis akan kemukar. Uh, walaupun hadis itu lain, yang kedua sebab pagi dia dia berpandangan hadis dhaif itu jika tidak dhaif sangat lebih kuat lagi daripada pendapat tokoh-tokoh dan lebih kuat lagi daripada qiyas sebab dia ulama hadis kan begitulah yang ketiga kalau hadis itu dhaif sangat kenapa dia kemukakan juga fa inna ma yuriduhu li bayani dhafihi dia bawakan hadis seperti itu untuk menyatakan kedhaifannya Uh, seolah-olahnya dia nak mem, uh, memberitahu, mengajar kita, ini da'if. Ini da'if. Kenapa da'if? Ada sebutlah perawi dia ni, ni masalah. Seolah-olahnya so, beliau uh, mahu uh, menolak orang yang beristidlal, berdalil dengan hadis itu. Uh, dengan berkata, seolah-olahnya dia berkata, tak boleh kamu berdalil dengan hadis ini kerana hadis ini da'if sangat. Uh, so, seolah Seseolahnya. Jadi dia bawakan hadis itu dengan tujuan itu. Nah, contohnya Imam Abu Daud buat satu bab bertajuk Babun Nahyi Anit Talqin. Bab larangan daripada talqin. Nah, kemudian dia pun bawa satu hadis daripada saluran Abi Ishaq daripada Al Harith daripada Ali katanya eh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ya Ali la taftah 'ala al-imam fi salah jadi talqin dengan makna uh, al-fathu alal al-imam eh? tegur imam. Adalah semaya imam salah kita tegur. Ha, uh, itu. Itu makna talqin di sini. Bukan talqin mati tu dah. Ha, uh, di sini Imam Abu Daud buat mari ni padahal hadis ni dhaif sangat ni. Lepas tu Imam Abu Daud kata, ha ni komentar dia. ada Abu Daud, Abu Ishaq ni tak ada dengar daripada hari kecuali hadis kecuali empat hadis saja. Dan hadis ini tak termasuk dalam yang empat itu. Dia sebut. tak termasuk dalam yang empat itu. Hmm. Kemudian beliau tidak kemukakan dalam bab itu selainnya. Selain daripada hadis itu. Menunjukkan dia bawa hadis itu untuk menyatakan kelemahannya dan untuk rad untuk menolak orang yang berdalil menjadikan hadis itu sebagai dalil. Mana tak boleh? tak boleh tegur imam pada ketika Bersemahyang itu. Uh, sebenarnya kalau kita yang uh, Apa nama ni Belajar uh, Usul dirayah dah tahu dah Ya Ali ni Ya Ali ni Kalau mula dengan Ya Ali ni dhaif dah tentu dah hmm, Tapi dhaif dia tu Sejauh mana do'ifnya Seteruk mana do'ifnya Jadi teruk ni Sebab Harith Al-A'war ni Berapa ramai orang yang kata dia ni pendusta Jadi do'ifnya teruk sangat itu, Sampai ke peringkat maudud uh, Bahkan dalam hadis yang sahih ada Nabi SAW kata kenapa tak tegur dia dia salah baca Kenapa tak tegur? Ada dalam Abu Dawud juga ha, Baik Habis di situ Kemudian Perbincangan yang ketiga Kedudukan sunan Di mata Umat Dan Pujian para ulama Terhadapnya Kitab sunan ni apa kedudukannya Di kalangan kita umat Islam dan apa uh, pujian ataupun sanjungan ulama uh, Terhadap uh, kitab itu Dan terhadap pengarangnya Kitab Sunan ini Berada pada nombor tiga Selepas Bukhari dan Muslim Eee uh, apa, apa ni, orang, ramai lagi ahli ilmu eh, pakai apa ni hadis-hadis yang kurang lagi darjatnya hadis-hadis ataupun atar-atar yang kurang lagi darjatnya daripada apa yang tersebut di dalam Abu Daud mana Abu Daud tu tinggi tak orang lain yang rendah lagi daripada tu pun timur lagi Imam Termidi misalnya Nasai misalnya ha, bawah lagi dia timur lagi ha, Sunan Abu Daud ini berbeza daripada sunan-sunan yang lain. Tiga. Dari tiga sudut. Istimewa. Keistimewaan dia berbanding sunan-sunan yang lain. Yang pertama, sanatnya tinggi. Sebab memang Abu Daud ni dia sempat dengan orang-orang tua. Dan banyak daripada guru-guru dia itu. Dia berkongsi dengan Bukhari dan Muslim pun. Mana Imam Bukhari pun ambil daripada guru yang sama, Imam Muslim pun ambil daripada guru yang sama, Imam Abu Daud pun ambil daripada guru itu. Maknanya dia ni uh, sebab itu uh, dia, dia dia tak ada ambil daripada Bukhari. Eh, Bukhari tak ada ambil daripada dia begitu. Eh, dia sama. Uh, dan Imam Tirmizi dan Nasa'i itu terbilang sebagai murid dia. Malah seperti kita telah sebut dah sebelum ni pun kan. Ah, di sini pun ada sebut Imam Ahmad pun ada ambil satu hadis daripada dia. Sebagaimana telah disebutkan sebelum ini. Yang kedua, dia mementingkan masalah-masalah fiqh dan mengkajinya di samping berdalil dengan hadis-hadis itu untuk masalah-masalah fiqh. Begitu juga beliau berdalil dengan akwal sahabat dan tabiin dan itu dapat kita temui di dalam Sunan Abi Daud. Nah, macam mana dia mengumpulkan hadis-hadis, akwal sahabat dan tabi'in uh, yang apa nama ni boleh kita jadikan sebagai sandaran uh, untuk masalah-masalah fiq. Khattabi berkata, Imam Abu Daud ni mendapat eh uh, sambutan baiklah daripada orang ramai. Sehingga kitab dia tu menjadi pengadil Di antara ulama-ulama daripada pelbagai aliran dan pelbagai peringkat fuqaha jadi masing-masing pakai kitab Imam Abu Daud itu merujuk kepada Imam Abu Daud. dia juga kata Imam Abu Daud dalam kitabnya kitabnya ini mengumpulkan usul ilmu asas-asas ilmu dan sunnah-sunnah yang utama, yang asas hukum-hukum fiqah yang kita tidak ketahui orang sebelumnya ada buat seperti itu dan orang selepasnya pun tidak ada ha, itu antara kelebihan dia yang ketiganya sanak-sanaknya itu secara umumnya bersih hmm. ha, uh, sanak-sanaknya kosong daripada perawi-perawi yang tertuduh ha? yang terdapat di dalam kitab-kitab sunan yang lain ha, uh, Uh, Imam Az-Zahabi berkata uh, darjat Jami' Tirmizi kurang ataupun di bawah ataupun jatuh daripada Sunan Abi Daud dan Nasa'i uh, juga uh, kenapa? Hmm kerana uh, uh, apa ni Tirmidhi mengemukakan hadis masluh hadis masluh uh, dan Kalbi dan orang-orang seumpamanya uh, jadi Uh, ini perawi-perawi yang teruk sangat tu. Jadi sebab itu Tirmidhi berada di bawah lagi daripada Sunan Abi Dawud. al maslub itu maksudnya orang yang disalib. Uh, dia tu. Uh, pernah disalib kerana kejahatannya. Uh, uh, kerana kemungkaran yang, yang dibuat dalam agama. Hmm, ada di dalam Tirmidhi perawi yang macam tu. Dan beliau berkata uh, tentang kitab Tirmidhi. وهو أحد أصول الإسلام لولا ما كدره بأحاديث واهية بعضها موضوع وكثير منه في الفضائل. إنك هذا الإمام ذهبي. كتاب ini salah satu asas dalam Islam. Uh, jika tidak kerana hadis-hadis yang dikeruhkannya, uh, hadis-hadis yang lemah. bahkan sebut sebahagian daripadanya itu maudhu. Ha, jadi keruh, ha, jadi tidak jernih lah ha, kitab termidi itu. Ha, banyak daripada hadis-hadis yang lemah ni ada di dalam ha, kitab Fadha'il. Mbak ha, Fadha'il. Ha, jadi ramailah ulama memuji kitab Sunan Abi Daud ni terutamanya dari sudut fekahnya. Dan istimewanya khususnya pengkhususannya ha, dalam hadis-hadis hukum Uh, antaranya, uh, inilah uh, sanjungan dan pujian ulama terhadap Imam Abu Daud dan kitab dia mumpamanya Ibnul A'rabi uh, berkata uh, uh, ini salah seorang muridnya uh, kalau seseorang itu tidak ada pada dia ilmu kecuali mushaf yang ada uh, yang di dalamnya ada kitabullah itu kemudian kitab ini tak perlu dah dia kepada ha, ilmu yang lain sedikit pun. Mana kalau seseorang tu ada Quran saja dengan dia dan kitab Abu Daud ni cukup dah. Ha, dia kata. Hmm. Waktu Khattabi pula puji Panjalah Termasuk ayat yang tadi sebahagian tadi dia telah sebut dah. Ha, dia. Lam yusanna fi ilmi din kitabun mithlu Tidak pernah ada apa ni sebuah kitab seumpamanya ditulis dalam ilmu agama. itu ha, dia sebut. Inilah tempat rujukan Ahlul Iraq Ahlul Mesir, penduduk Mesir Negara-negara Maghrib Sebelah Barat itu termasuk Meroko dan juga Andalusia Pada masa itu Semua timur Adapun Ahlul Khurasan Mereka terlalu Masuk hati Kebanyakan mereka yang terlalu sukakan sangat Kitab Imam Bukhari dan Muslim itu Ha, jadi dia tidaklah mengutamakan Abu Daud ha? tidak. Dia tidak jadikan rujukan sangat ha? Sebab orang senegeri kan Orang senegeri memang begitulah ha? Khorasan itu Tempat Abu Daud lah hmm. Tapi kata dia kitab Abu Daud itu Dari segi susunannya Lebih baik Dan lebih banyak dari sudut perbahasan fiqhnya Adapun kitab kitab Abu Isa juga bagus Kata dia Zakaria bin Yahya As-Saji pula kata ah, Ini macam-macam lah ini apa ni asas Islam. Kitabullah, Quran itu asas Islam. Kitab Sunan ini, Abi Daud ini adalah perjanjian Islam. Eh? Ha? Ha, seperti kalau alul kitab tu perjanjian lama, perjanjian baru tu ha ni. Dia, ha, dia kedudukannya macam tu. Hmm. Ani ha, Hafiz Muhammad bin Makhlad al-Duri al-Antar berkata Abu Dawud. Eh? Ha? ia fi bi mundaakarat 100000 hadis ia bincangkan apa ni seribu seratus ribu hadis ha ni ha, maknanya dia apa ni mahir mengetahui ha, dan bincangkan tentang sebanyak itulah hadis bila dia karang kitab sunan ini waqaraahu 'ala nas dan baca di hadapan orang ramai kitab dia tu kepada ashabul hadis jadi seperti mushaf ha? seperti Quran ha? orang ikut dan tidak menyalahinya jadi orang-orang di zamannya memperakui kitab itu ya Imam Abu Dawud ni memang hebat ha? memang ke depan dalam masalah ni ha? dan banyak lagi ni apa ke dia jawab ani ada yang kata mana mana lebih kamu suka kitab bukhari dan abu daud dia kata ni ya lebih cantik lebih manis kitab abu daud kata dia macam-macamlah pendapat imam ghazali kata kitab abu daud itu cukup dah untuk mujtahid untuk mujtahid cukup macam macam lah kata ni apa banyak cerita ni aibam Nawawi kata sayogianya kepada orang yang apa nama ni, mendalami Fekah, orang yang terlibat dengan Fekah dan lain-lain dia kena mengambil pengajaran daripada Sunan Abu Dawud, mesti dia kena mengetahuinya dengan dengan baiklah Kitab Abu Dawud, kerana hadis-hadis uh, yang dijadikan hujah itu kebanyakannya ada di dalamnya uh, dalam keadaan ataupun di samping, mudah pula untuk kita nak uh, ambil, nak faham dan hadisnya pula direngkaskan dan kemahiran pengarangnya pula lepas tu apa ni dia ni memang apa ni ambil mengambil beratlah tentang menjaga apa ni ibarat-ibaratnya itu kata Abu Jaafar bin Zubair wali Abi Daud fi hasri ahadith al lah ahkam ma laisa jadi kalau hadis hadis hukum ni orang lain tak adalah sebanyak itu macam-macamlah dia sebut pujian, ni. Hmm pujian orang terhadap Imam Abu Daud. Uh, akhir sekali, uh, dikatakan Imam Abu Daud setelah dia mengarang mengarang kitab dia di lama sebelum dia meninggal dunia, dia kemukakan kepada Imam Ahmad, Imam Ahmad Puji Imam Ahmad kata elok bagus kitab tu. Hmm. Nah, gitulah. Habis di situ. Uh, kemudian perawi-perawi Sunan Abi Daud. Perawi-perawi uh, India ni ramai Ramai uh, Lepas tu uh, Nuskha-nuskha sunan Abi Daud ni ada yang Lebih, ada yang Kurang daripada yang lain uh, Ada setengah-setengah tu Bab ni duduk dulu Setengah-setengah uh, tu bab itu duduk kemudian uh, Begitu, eh, berbeza-beza Setengah-setengah tu tak ada dalam Nuskha tu, macam baru ni kan uh, Minggu lepas kita dah, dah baca dah uh, Hadis yang kedua di bawah Bab itu tak ada, di dalam uh, nuskha Lu Lu'i ia hanya ada di dalam nuskha ibnu Dasa ha umpamanya ha, itu itu yang gugur lah yang yang tidak ada gugur itu mungkin Abu Daud sendiri yang menggugurkannya ha? Ha, itu tak jadi masalah lah Ibnu Kathir kata riwayat-riwayat daripada Abi Daud riwayat kitab dia ni banyak sangat hmm. ha, mana dalam setengah-setengah nuskah dia tu, riwayat tu ada banyak lagi komentar dia, perbincangannya. Bahkan hadis-hadis pun yang tidak ada di dalam nuskah lain. Ada. Begitu. Tetapi yang paling masyurnya dalam riwayatkan sunan itu lima orang. Iaitu Al-Lu'lu'i, Abu Ali Al-Lu'lu'i, Ibn Dasa, Ibn Al-A'rabi, Ibn Al-A'rabi tadi, murid dia tadi. Al-Ramli dan Ibn Al-Abd. Baik, biografi Al-Lu'lu'i. Iaitu Al-Imam al, al muhaddith kita ni banyak yang masuk saya sendiri pun sanad um Abu Daud ini sampai kepada Al-Lu'lu'i in. melalui inilah kebanyakannya dalam dunia sekarang ni iaitu Muhammad bin Ahmad bin Amar Al-Basri Abu Ali Al-Lu'lu'i nisbah kepada menjual Lu'lu' walit tijar bihi kenapa dipanggil lu'lu'i kerana dia menjual mutiara dia pedagang mutiara meninggal dunia pada tahun 333 Hijrah Beliau mendengar daripada Abu Dawud, Yusuf bin Yaqub, Qasim bin Nasr, Ali bin Abdul Hamid uh, Itu antara guru-guru dia -guru. lah Orang yang uh, belajar daripada dia pula, Qadir Abu Umar Al-Qasim bin Jaafar, Muhammad bin Ahmad uh, dan lain-lain lagi hmm. uh, Lepas tu Ibnu Nuqtah meriwayatkan daripada Abi Umar Al-Qasim bin Jaafar uh, Al-Qasim bin Jaafar Al-Hashimi uh, Dia kata Abu Ali al-Lu'lu'i baca kitab ni di hadapan Abu Daud 20 tahun. Sebab itu dia dinamakan Warraqnya. Warraq itu di sisi mereka menurut bahasa ahli Basrah maknanya pembaca. Dia ni tukang baca ataupun juru baca. jadi kalau Abu Daud nak mengajar Abu Daud suruh dia baca. Dia bacalah. Wakana hu al-qari li kulli Kepada orang-orang yang nak dengar Sunan Abi Daud pada masa itu dialah yang baca. Uh, dia terkedak. 20 tahun dia baca. Lama tu. Hmm. Orang yang meriwayatkan daripada Lu'i Sunan ini, Al-Qasim bin Ja'far al hashimi Itu uh, ada tu tarikh meninggal tu. Uh, ni dia ni salah seorang uh, Syekh Al-Khatib. Khatib, uh, Khatib Baghdadi. Khatib kata tentang dia ni pula. Uh, dia ni Al-Qasim bin Ja'far. Fiqah. Aminan. Uh, dia ni pernah pegang jawatan Qadhi di Basrah. Uh, saya mendengar Sunan Abi Daud ini uh, Uh, apa nama ni tasakan nusrah dia lah Sunan Abi Daud hmm. uh, syara kau fi riwayah Lu'lu'i Abu Abdullah uh, uh, ni yang sama-sama meriwayatkan daripada Al-Lu'lu'i selain daripada tadi uh, uh, Al-Qasim bin Ja'far Al-Qasim bin Ja'far ini iaitu Abu Abdullah Al-Husain bin Muhammad uh, Terjemah Ibn Dasar pula, iaitu Syekh Al-Thiqah Al-Alim Muhammad bin Bakar bin Muhammad bin Abdul Razak bin Dasah At-Tamar Abu Bakar Al-Basri. Ha, tak ada apa itu dasah itu. Cara nak sebut dasah itu macam mana itu sajalah. Lepas itu, um, okey. ini kalau di kalangan anak murid Imam Abu Daud, antara yang paling akhir meriwayatkan sunan Abu Daud ni dengan lengkap daripada Abu Daud. Ibn Dasah. hmm sebagaimana diriwayatkan daripada Ibrahim bin Fahad As-Saji. Uh, orang yang menerima apa nama ni riwayat dia Abu Ali al husain bin Muhammad Ar-Ruzbadi Ar-Ruzbari -Ar Abu Sulaiman Al-Khattabi dan seterusnya ini eh uh, Syekh uh, apa ni Ibnu Abdul Bar di Andalusia Abdullah bin Muhammad bin Abdul Mu'min Ibnu Dasah meninggal dunia pada tahun 346 Hijrah. Hmm. Jadi nuskha Ibnu Dasah riwayat dia ni Huh? tersebar dengan meluas di negara Andalusia uh, melalui saluran Abi Muhammad Abdullah bin Muhammad Az-Zayyad. Uh, hmm. Dan sedikit daripada saluran Abi Hafaz Omar bin Abdul Malik Al-Khawlani. Hmm. Uh, kalau di sebelah timur pula, nuskah dia itu tersebar hmm, uh, di peringkat awal dahulu melalui saluran Abi Ali Al-Husain bin Muhammad Ar-Ruzbari Al Al-Faqih uh, sebagaimana uh, apa nama ni yang Imam Baihaqi pakai Muhib Tabari pakai uh, itu uh, apa ni melalui saluran Ibnu Dasa inilah ahli Andalusia orang Andalusia riwayatkan uh, kitab Sunan Abi Daud ini Andalusia tu Spanyol lah sekarang ni sekarang ni tidak jadi negara Islam dah eh, boleh kepada orang kafir dah Lepas tu orang Andalusia dahulu Ada riwayat daripadanya juga Melalui saluran Abi Hafaz Omar bin Abdul Malik Dan seterusnya ni sebut seterusnya terjemah Ibnul al-A'rabi Iaitu al-Imam al-Qudwa al-Hafiz Ahmad bin Muhammad bin Ziyad al-Basri Yang terkenal dengan Ibnul al-A'rabi Syekhul Haram Syekh di Tanah Haram Kemudiannya Dia menerima sunat daripada Abi Dawud Dan mendengar Abbas bin Muhammad al-Duri ini uh, untuk Guru dia lah selain daripada Imam Abu Dawud. Orang yang meriwayatkan daripada dia pula ini yang lah disebut di sini. Eh? Uh, dia juga terbilang sebagai orang yang menerima sunan Abu Dawud daripada Imam Abu Dawud sendiri. Eh? Uh, <coughs> uh, selepas daripada uh, uh, meninggal Abu Dawud, dia pergi menetap di Mekah. Uh, wa alqa fiha asat eh dia tidak pergi ke mana-mana lagi selepas itu duduklah di situ sebagai mufid wa murabbian sebagai pendidik dan guru di sana dan mati di sana hmm. jadi sebab apa ramai juga orang rujuk pada dia sebab ramai orang pergi buat haji pergi buat umrah kan di sana jadi bertemu dengan syekh ni ha, begitu um, hmm. ha, jadi riwayat uh, Jadi ramailah pelajar-pelajar Ibn arabi ni. Saya dapati riwayatnya, riwayat sunannya itu sampai kepada enam turuk dia. Ha, ini, ini, dia sebut, enam turuk dia. Hmm. Ha, jadi riwayat dia ini pun masyhur juga di Andalusia dahulu. <coughs> Masuk di Andalusia di peringkat awal. Ha, lepas tu orang-orang Andalus meriwayatkan daripada tiga orang imam. Yang mana mendengar daripada Ibnul A'rabi Dan mereka secara langsung Mulut ke mulut menerima uh, Kitab itu daripada Ibnul A'rabi. Mereka ialah Ani uh, Nampak? Anis semua ni oh, Terjemah itu Ramli pula. Uh, ini pun uh, <coughs> Pemegang nuskha <coughs> Kitab Sunan Abidawud juga. Ini terjemah Ibnul Abid pula uh, uh, Ini pun Pemegang juga habis di situ uh, Kemudian khilaf Antara riwayat-riwayat mereka tu Ada berbeza-beza pula uh, uh, Tak sama yang ni begini Yang ni begini, uh, itu macam mana ceritanya tu uh, Saya rasa kita tak sempat Dah pergi jauh, masa kita pun Dah habis, jadi hanya sekadar Itulah dulu untuk malam ini uh, Kalau nak sambung Pun kita sambung semula lah Kalau tidak pun kita masuk terus lah Kepada bab, sebab yang selepas ni ni tak ada tak ada tak ada apa sangatlah ah, cerita tentang syarah dia. Ah hmm ah, ni syarah yang paling antara syarah yang terpentinglah syarah Abu Daud tadi. Ah, disebutkan itu saja. Hmm kalau yang boleh baca boleh rujuk sendiri, boleh tengok sendiri. Gitulah. Hmm, Uh, jadi saya rasa setakat itulah dulu untuk malam ni. Uh, eh boleh? Uh, boleh? boleh boleh. Kan? Boleh boleh malam? boleh. Atau ya, boleh. ada nak tanya satu dua saja boleh? Boleh satu dua saja. Sama um, ada Kita pun dah lewat. Ya ya ya. Eh uh. um, mana nak? Ya ya, ya, saya ya nak tanya yang Ibnu Arabi ni dia Ibnu Arabi hot uh, pengarang uh, Al Makiyah tu eh. Bukan bukan bukan. Itu lain. Ni Ibnul Arabi, Al Arabi. Itu Ibnul Arabi. Itu Ibnul Arabi. Satu lagi Ibnul Arabi, lain. Ni Ibnul Arabi, lain eh. Okey, Ha sama. Ada lagi yang lain? Assalamualaikum Maulana. Uh, A saya nak tanya berkenaan dengan apa? Sebelum ni ada soalan yang bertanyakan Uh, tentang apa turutan untuk belajar kutub sita ni kan didalui oleh uh, apa Sunan Tirmizi Mizi dan lain-lain lah uh, boleh tak uh, kalau boleh nak minta Maulana perincikan lah uh, Sikit kan supaya jadi panduan kepada kami yang apa yang berhajat nak belajar itulah uh, ah yeah. ya uh, dari segi tertib pembelajaran dalam sukatan pengajian. Uh, Sunan Abi Daud nombor dua. Nombor dua. Eh? Mula-mula hmm. uh, pelajar hadis ini diperkenalkan dengan khilaf. Eh? Khilaf ulama. Ulama ada khilaf ke tidak dalam masalah ni. Ha, itu tugas hmm. Imam Termizi. Uh, Imam Termizi dalam sunannya cerita tentang apa khilaf ulama. Hmm. Uh, yang kedua, Imam Abu Daud. Kenapa nombor dua? Jadi khilaf ulama itu apa dalilnya? Apa hujahnya? Imam Abu Daud memupakan dalilnya dan hujahnya berupa hadis-hadis. Ah, itu sebab itu nombor dua. Hmm. Nombor tiga Bukhari. Bukhari sebab Imam Bukhari mengajar bagaimana cara kita nak memahami hadis. Dan kita nak mengeluarkan hukum ataupun pengajaran-pengajaran lain daripada hadis. Ah, ah, bagaimana? Ah, itu nombor tiga. Hmm. Ah, nombor empat, Imam Muslim. Ah, Imam Muslim ah, tugasnya, macam tugas kita kata tugasnya, peranannya ialah membanyakkan riwayat yang sahih. Kalau Imam Bukhari nak membuktikan sesuatu perkara itu, dia bawa kadang-kadang satu saja hadis. Satu saja. Hmm. Imam Muslim membanyakkan hadis yang sahih. Yang tarafnya ta uh, seperti Bukhari itu. Ataupun kurang sedikit. Banyak. Jadi, meyakinkan kita lah. Oh, benda ni banyak hadisnya yang sahih. Begitu. Seterusnya, hmm. Terusnya nombor empat. Uh, apa ni? Nombor, tiga, nombor empat uh, Muslim. Nombor lima Nasai. Ha, ini dalam turutan pengajian eh saya dulu pun belajar begitu dari segi masa kan sekali-sekali itu masa pertama Tirmizi masa kedua Abu Daud masa ketiga Bukhari masa keempat Muslim masa kelima Nasa'i masa keenam baru Ibnu Majah okay. ha, jadi Nasa'i peranan dia nak nak cerita kadang-kadang hadis sahih tu kita nampak sahih dah sanadnya sahih dah eh ha. tapi kadang-kadang dia masih ada illat khafiah ada masalah yang tersembunyi yang orang biasa tak nampak. Ah ha, itu peranan Imam Nasai. Dia cuba kemukakan Ini nampak sahih tapi sebenarnya tidak sahih. Mana orang yang belajar hadis dia kena sampai peringkat itu. Ah ha? ha, baru betul. Barulah dapat ilmu hadis betul. Yang keenamnya kitab Sunan Abi Daud. Sunan Abi Daud ni dalam tu ada macam-macam hadis. Ha, jadi setelah seseorang pelajar hadis tu dia belajar semua dah Lima kitab tadi macam-macam dengan keistimewaan dia sepatutnya kitab sunan abi daud yang macam-macam ada hadis tu dia boleh bezakan ini hadis maudhu sebabnya aku dah belajar dalam sanad dia dalam dia ada sebut ni perawi ni daif hmm. aku dah tahu ni hadis maudhu sebab apa sebab imam nasa'i ada sebut ni macam ni ada illat dia hmm. illat dia tu mungkin dari sudut sanad illat dia tu mungkin dari sudut Uh, apa nama dia, dirayah dan sebagainya. Ha, itu secara ringkas. Eh, secara ringkas. Kalau nak tengok, benda ni disebut di mana? Di dalam sini. Ha, cuba tengok sini. Di dalam uh, apa ni, Muqaddimah Betulul Majhul. Syekh Zakaria mm. sebut apa yang saya sebut tadi. Mm. Uh, macam itulah. Dan kami semasa belajar di Pakistan, di India memang disebut begitu. Uh, itu cara. Kemudian dari sekitar tip, uh, kesahihannya macam sebut tadilah. Uh, setengah-setengah ulama mengatakan Selepas Bukhari Muslim, Abu Daud Nombor tiga hmm. Dari segi darjat kesohihan hadisnya uh, Tapi Di situ ada khilaf lagi, setengah-setengah ulama Kata Nasai, nombor tiga Mualana Anwar Shah Kashmiri kata nombor tiga, Nasai Bukan Abu Daud hmm. uh, Tetapi Ramai lagi yang lain mengatakan Abu Daud, nombor tiga uh, Nasai, nombor empat Tirmidhi, nombor lima Lepas tu baru Ibnu Majah. Ya. Bolehlah eh? saya rasa sangat dulu. Ha, ah, terima kasih Maulana. Maulana. dakwah. Maulana. Assalamualaikum. Boleh tanya hmm. satu lagi Maulana? Satu lagi. Ah boleh boleh satu lagi. Okey. Ya. Ini pasal ah, soal eh apa? Ah uh, sila. Apa? Maulana saya nak tanya tentang uh, belajar ilmu hadis ini Maulana sering sebutkan ulama muhadis ini mulai dari Sunan At-Tirmizi, Abu Daud, Muslim, Bukhari eh uh, An-Nasa'i ya. dan Ibnu Itu hmm. di Tariqah atau madrasah Diobandi saja atau juga madrasah Al-Hadis di India itu Maulana. Itu ya pertama itu. Ya. Sekarang ya. yang madrasah Ahlul Hadis itu di mana pusat mereka, Maulana? Dan satu lagi, basuh majhul kemudian, Maulana banyak sampaikan syarah Sunan Abi Dawud ni dari ulama-ulama Diobandi Kalau dari ulama-ulama al hadis yang mensyarah Sunan Abi Dawud ni selain Aunul Ma'bud, apalagi syarah yang lain yang dari ulama al hadis dari benua Hindustani, Maulana? Terima kasih banyak untuk pertanyaan. Maulana. Yang pertama banyak menyebut benda-benda macam tadi kan, ulama diobandi. Uh, mereka dalam sukatan mereka buat begitu uh, dan menarik betul ada kebenarannya. Tapi tidaklah itu kalau orang yang nak belajar dalam masa satu tahun. Uh, kalau kita tidak terikat dengan tahun macam kita belajar sekarang ini, tak jadi masalah. Uh, dulu kemudian itu. Yang pentingnya ke enam enam kitab itu dipelajari paling tidak. Uh, adapun kami di sana bukan belajar enam tu saja Kita tak banyak lagi yang lain eh, banyak lagi yang lain uh, tapi sekurang-kurangnya orang yang belajar hadis ni berguru enam tu sekurang-kurangnya sebab masing-masing daripada enam kitab tu ada keistimewaan yang tersendiri ah hmm. uh, itu soalan yang pertama ya yang kedua uh, selain daripada aulul ma'bud asas kepada kitab Aundul ma'bud itu ghayatul maqsud itu juga alul hadis dan banyak lagi umpamanya ini kalau dan uh, nantilah nantilah saya rasa kalau kalau begitu uh, minggu depan kita bila bincang tentang syarah tu kita akan sebut di situ uh, sebab dalam syarah tu ada sebut banyak uh, nanti saya akan kemukakan di situlah jadi untuk malam ni hanya sekadar itu dulu ya wallahu alam wa akhiru da'wana anirhamtu Assalamualaikum Waalaikumussalam As <laughs>